Hai semua, hari ni Cik T nak DIY rak kasut dekat hallway ni. Disebabkan dia nampak simple sangat, so Cik T design untuk letak floater. Yang ni pula bahagian untuk plug, Cik T guna je super glue kat sini untuk gamkan bahagian 4 degree ni. Lepas tu bolehlah cat korang punya floater tu. Warna yang Cik T pilih kali ni ialah Jordan Majestic Coat Modern Beige. Lepas tu Cik T letak juga ni lebihan hari tu Cik T DIY pagar kat luar kan. Guna je apa ada. So ni dia plugnya nak letak dekat area sini lah. Jadi nampak lebih cantik and lebih kemas bila kita buat macam ni. So lepas tu bolehlah pasang-pasangkan kita punya floater ni. Cik T juga letak gum X-Bond tau dekat area sini. Supaya dia lebih kuat melekat. Lepas tu bolehlah letak silikon sealant dekat sini. Nak bagi nampak kemas and nampak macam melekat elok lah. Tak adalah gap antara tu. Lepas tu dah siap kering semua. Boleh touch up cat dekat sini. Jadi dah siap dah kita punya DIY untuk rak kasut ni. So korang jangan lupa untuk follow Cik T untuk more DIY. Bye!